Mutakhir ini terdapat peningkatan kes positif COVID-19 yang ketara berikutan perluasan saringan ke atas para pekerja, khususnya warga asing di kilang dan juga tapak binaan. Kebanyakan kes positif COVID-19 ini adalah daripada kategori 1, iaitu individu yang tidak bergejala, dan kategori 2, iaitu pesakit yang bergejala ringan. Mereka telah dimasukkan ke pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah serta hospital-hospital di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia. Selain itu, jumlah kes positif dijangka akan kekal tinggi susulan perluasan saringan COVID-19 di ke atas pekerja warga asing yang juga dijalankan oleh Pertubuhan Keselamatan Sosial, iaitu PEKESO, di 6 buah negeri. Negeri-negeri yang telah dikenal pasti adalah Selangor, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Pulau Pinang, Negeri Sembilan, Sabah dan Wilayah Persekutuan Labuan. Melihat kepada situasi ini, maka CPRC Kebangsaan telah mengaktifkan semula pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah di Taman Expo Pertanian Malaysia Sedang, iaitu MAIPS ataupun PKRC MAIPS 2.0. Ini adalah sebagai langkah kesiapsiagaan bagi menghadapi isu peningkatan kes susulan perluasan saringan dalam kalangan pekerja warga asing dan juga peningkatan kes di Lembah Kelang. PKRC MAIPS 2.0 ini akan dibuka secara berfasa dengan kapasiti maksima sebanyak 1,000 buah katil. Fasa pertama akan dimulakan pada hari ini, iaitu 9 Disember 2020, dengan kapasiti sebanyak 650 buah katil yang kemudian akan ditambah secara berperingkat. PKRC MAIPS 2.0 akan berfungsi untuk menempatkan pesakit-pesakit bukan warga negara yang sebelum ini telah diasingkan di Institut Latihan Kementerian Kesihatan Malaysia di Sungai Buloh, iaitu seramai 250 orang. Bilangan pesakit yang akan ditempatkan di PKRC MyAIMS 2.0 dijangka meningkat minggu ini, di mana dijangkakan seramai 400 orang pesakit baru kategori 1 akan ditempatkan di fasiliti ini. Pentadbiran PKRC MAIPS 2.0 akan diletakkan di bawah kawalan Ketua Komander Wilayah Tengah, iaitu Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Selangor. Ia merupakan satu kolaborasi di antara Kementerian Kesihatan Malaysia dengan pelbagai agensi kerajaan dan lain, termasuk Agensi Pengurusan Bencana Negara, NADMA, Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, Jabatan Kebajikan Masyarakat, Jabatan Kerja Raya dan juga MAIPS sendiri. Kementerian Kesihatan mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan atas penglibatan pelbagai pihak dalam usaha mengaktifkan semula PKRC MAIPS 2.0 ini.